Assalamualaikum. Sekilas Fakta 9 Mei bersama saya, Mastura Malak. Antara berita utama hari ini, Nurul Izzah sah bertanding timbalan Presiden PKR. PKR Parti Anak Beranak, ini bukan label baru, kata Nurul Izzah. BNPH sah kerjasama hadapi PRN Sabah. Sah. Bukan teka-teki lagi dah, Nurul Izzah Anwar mencabar PKR Rafizi Ramli bagi merebut jawatan timbalan Presiden PKR. Setakat laporan ini dikemas kini, nama mereka telah pun tersenarai dalam laman web pencalonan parti. Nama Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail yang juga disebut-sebut sebelum ini belum tersenarai. Pencalonan bagaimanapun hanya akan ditutup pada jam 12.30 malam ini. Dalam pada itu, Anwar Ibrahim turut mengemukakan borang pencalonan sebagai Presiden PKR. Sementara itu, Nurul Iza dalam satu kenyataan tampil menjawab tanggapan wujudnya unsur kronisma dan nepotisma dengan gelaran parti anak beranak dalam PKR. Nurul Iza label sedemikian bukanlah perkara baru baginya, malah sudah digunakan sejak awal penubuhan PKR ketika beliau bersama barisan pejuang reformasi mendirikan parti itu pada tahun 1998. Dalam pada itu, Nurul Izzah menegaskan apa juga gelaran atau persepsi yang dilemparkan terhadapnya termasuk dakwaan nepotisme tidak akan mematahkan semangatnya untuk terus berkhidmat. Dah kalau Nur Izzah bertanding, takkan setiausaha agung PH Saifuddin Nasution Ismail nak cabar anak presiden parti pula kan? Saifuddin dikatakan tidak akan bertanding untuk jawatan timbalan presiden PKR, memetik laporan berita harian yang memetik sumber. Saifuddin dikatakan membuat keputusan itu bagi memberi laluan kepada naib Presiden PKR Nurul Izzah Anwar untuk mencabar penyandang jawatan tersebut Rafizi Ramli. Pada hari yang sama, Rafizi dalam kenyataan berkata akan mempertahankan kedudukannya dan mengalu-alukan mana-mana pihak yang ingin mencabarnya. Dia turut memaklumkan bahawa Presiden PKR Anwar Ibrahim dan Saifuddin telah menasihatinya untuk berbuat demikian. Terdahulu, terdapatkan lebih 150 cabang PKR menyatakan sokongan terhadap pencalonan Nur Iza bagi jawatan Timbalan Presiden pada pemilihan kali ini. Sokongan itu melebihi 2/3 daripada keseluruhan jumlah cabang parti itu di negara ini. Dalam perkembangan sama, bekas Ketua Penerangan AMNO Syahril Hamdan dalam podcast KS berharap Nur Izzah dan Anwar Ibrahim boleh berganding bahu dalam memegang jawatan dua tertinggi PKR itu. Menurutnya Nurul Izzah bukan selalunya sependapat dengan ayahnya. I completely agree. She's not a lightweight. Dia bukan semata-mata binti Anwar oh, Ibrahim. Absolutely. Dia ada oh. pedigree dia tersendiri. Dan ada benda-benda yang um, pemahaman saya dia tak semuanya bersependapat dengan ayah dia. And I see that as a positive. Macam mana mana anak juga. <laughs> Macam mana mana anak juga. Dan yeah. mengimbangi antara saya fikir, sudah tentu tanggungjawab dan uh, the public profile of being the daughter. Tapi at the same time having your own thing which she does have right and uh, dia dia memang uh, ada kepakaran tersebut so for me as again outsider i wish the two of them can coexist siapa sangka PH dan BN kini mencapai kata sepakat untuk bekerjasama menghadapi pilihan raya negeri PRN Sabah Perkara itu disahkan Setiausaha Agong PH Saifuddin Nasution Ismail dan Ketua Sekretariat Kerajaan Perpaduan Ashraf Wajdi Dusuki dalam kenyataan bersama hari ini. Mereka berkata persetujuan itu dicapai dalam mesyuarat kepimpinan tertinggi antara pengerusi PH Anwar Ibrahim dan pengerusi BN Ahmad Zahid Hamidi yang diadakan semalam. Menurut nyataan itu, bentuk kerjasama termasuk soal pengagihan kerusi dan perundingan dengan mana-mana parti lain akan diperincikan bersama di antara kepimpinan PH dan BN Sabah. Sebelum ini, Malaysia kini melaporkan BN Sabah mengesahkan akan bertanding di 40 daripada 73 kerusi DUN bagi PRN yang dijangka diadakan akhir tahun ini. Terdahulu, gabungan rakyat Sabah GRS sebelum ini turut dilaporkan akan berbincang dengan PH berhubung kerjasama dalam PRN. Ini pula pemuda DAP dan pemuda UMNO tak habis-habis berbalas sesama parti komponen kerajaan. Pemuda DAP, Dapsi hari ini mempertahankan cadangan partinya agar pembahagian kerusi di Melaka dibuat secara sama rata antara BN dan PH daripada 28 kerusi pun. <tong> Naib ketuanya, Dinesh Silwandan turut menyelar ketua pemuda AMNO Dr. Akmal Saleh yang didakwa memperlekehkan suara rakyat dengan gaya politik samsing dan angkuh apabila menolak cadangan itu. Menurut Linesh yang lebih dikenali sebagai Haris, cadangan tersebut bukan keputusan rasmi DAP Melaka atau PH Melaka, sebaliknya ia adalah suara akar umbi. Semalam, Akmal menolak cadangan DAP selepas China Press melaporkan bahawa sembilan cawangan parti itu di Melaka sebelah suara meluluskan resolusi menyokong strategi 14BN14PH untuk pilihan raya negeri PRN akan datang. Jika cadangan itu diterima, ia bermakna BN perlu menyerahkan beberapa kerusi yang telah dimenangi kepada PH. Mengulas lanjut, Haris mengingatkan Akmal bahawa BN kalah semua kerusi parlimen di Melaka pada PRU lalu. Majoriti masyarakat India menyokong permohonan mengampunkan bekas Perdana Menteri Najib Razak menurut satu tinjauan oleh Merdeka Centre. Tinjauan itu mendapati 62.2% responden kaum India menyokong usaha Najib mendapatkan pengampunan diikuti Bumi Putra Islam 50.5% dan Melayu 43.0%. Namun begitu, sebanyak 95% masyarakat China membantah permohonan tersebut diikuti Bumi Putra bukan Islam sebanyak 51%. Tinjauan ini dijalankan antara 27 Mac hingga 17 April tahun ini melibatkan 1210 responden berumur 18 tahun ke atas dan merangkumi semua 222 kawasan parlimen di 13 negeri. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan kini TV kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang sertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, mari kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Adakah wajar Nurul Izzah Anwar bertanding jawatan timbalan Presiden PKR? Sebanyak 61% berpendapat ia tidak patut, pada kali 31% sokong Nurul Izzah bertanding jawatan kedua tertinggi PKR itu dalam 8% tidak pasti. Di ruangan komen, rata-rata mengundi menolak Nurul Izzah kerana tidak mahu amalan kroni dalam PKR dan banyak juga berpendapat mahu Rafizi kekal memegang jawatan tersebut kerana dianggap permata bagi parti itu. Macam mana pula dengan pendapat anda? Adakah anda setuju atau tidak Nur Iza tanding timbalan Presiden? Kongsikan di ruangan komen di tinjauan undi tersebut. Viral apa hari ini? Okey, kejadian ini membimbangkan. Anda semua sila berhati-hati macam-macam taktik digunakan penjenayah yang semakin licik. Polis sedang mengesan lima penyamun yang menyamar sebagai anggota polis dan menyamun sebuah kediaman di Semenyi Ahad lalu. Mereka kononnya mahu memeriksa sebuah rumah yang didakwa dijadikan sebagai makmal dadah sebagai alasan untuk menyamun. Ketua Polis Daerah Kajang, Nazrun Abdul Yusof berkata, kejadian berlaku pada 5 pagi ketika mangsa seorang pesara berusia 55 tahun berada di rumah bersama tiga ahli keluarga yang lain. Menurutnya, sekumpulan lelaki di mana antara mereka memakai vest polis menendang pintu hadapan sebelum masuk dan melarikan dua telefon bimbit dan wang tunai kira-kira RM500 -kira dan dianggarkan kerugian berjumlah RM9000. Baiklah berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. saja daripada saya Mas Ramallah, untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kiniTV.com Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.